Oh ini, terima kasih. Selamat ya. Ada hutan. Ayo. Terima kasih bang. Oke. Bismillah. Terima kasih kak. Cepat gigi duduk kat buk ni, gigi duduk kat. Gigi duduk kat injing. Awak dia datang. Ha? Awak dia datang. Awak dah. Kru. Terima kasih bang. Jaket boleh sebelah. Ini jaket punya. Ni jaket sendirinya AK. Okey naik ni. Jaket dia sendiri tak. Berapa? Ya. Oh, dah patahnya. Patah lama dah patah. Aduh. Jaket sendiri. Kat mana yang?
Lampu dia. Ni lampu sejuk. Bagus. Sini tak jalan. Cik keluar cik. Cepat. Wih, besar ni bilik air ni. Berapa? Sedap ah. Sini lah. Wih, cik dapat apa ke? Jetty. Rasa sup dia sedap. Bukan tukar lah, saya dapat tu. Ya. Apa? Ada apa? Tak apa. Kenapa tak minta? Aku minta. Bagi. Saya tak minta dia bagi. Ambil. Ambil. Bukan, saya tukar. Tak apa tu. Nama. Sup dia sedap. Berapa? Tak tahu. Kolam. Mana kolam? Ni nampak kolam. Tapi panas. Slipper, no need slipper. We go snorkeling, not shopping. Kita pergi snorkeling, jadi tak pergi shopping. Tengok Imam. Sekarang kau mesti ada lagi bagi awak ada perubahan. Fine. Ada perubahan konsen. Perubahan apa? Jadi orang takkan nampak awak. No. Halo, ada shows. Jadi ada perubahan. Azad. Maybe next time. Bismillahirrahmanirrahim. Awak yang kamu ni? Kalau shoot sang. Mustang. I want to see the monster. Boleh nak lompat sana, nak tanya sana. Ramai kita ke sana. Balik sana. Awak jangan pergi belakang sana.
Ni. Jangan tepuk air bangli kat. Air bangli ni kalau Tak tahu lari kita kat dia. Angkat Acik dah naik dah tu. Dah naik. Woi. Mani, jalan betul bayi lah. Tak, saya nak tengok muka saya dekat drone. Oh, tu. Suasana malam. Suasana malam Redang Reef Island. Cantik tempat dia. Bersih. Chalet dia 2 tingkat. Itu ni Redang Reef Resort dia punya reception. Ni kantin. Ni kedai dia. Souvenir shop. Ni tempat kita apa? Untuk ni pantai dia. Malam yang sepi. Ni tempat untuk scuba. Kita nak menuju ke Laguna Resort. Malam ni katanya ada fire show. Ada live band. Ada live band.
Alah, hai 150. Bismillah. Bang, terima kasih bang. Allahu Akbar. Itu ikan tahi lah dek.